Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita berjumpa lagi. Saya Mahdi Abdullah. Hari ini saya akan share kepada anda amalan untuk nak kuatkan daya ingatan anak-anak. Okey. Saya nak share kepada ibu bapa di luar sana kerana amalan ini ataupun amalan ini saya dapat daripada seorang ustaz, Ustaz Sahli nama dia, daripada sekolah tahfiz di Sengarang Batu Pahat Johor. Okey, saya akan tunjukkan kepada anda bagaimana kita nak gunakan amalan ini. Okey, mudah saja selepas solat, okey. Amalan ini ustaz tu share pada saya diamalkan sewaktu selepas solat. Okey, bagaimana cara dia? Kita gunakan kita punya tapak tangan ni. Kita angkat tapak tangan kita ni dan kalau boleh kita ajar anak-anak kita ikut sama-sama, kita sebut Ya Qawi. Ya Qawi bermaksud Yang Maha Kuat. Okey, Yang Maha Kuat. Okey, kita sebut Ya Qawi, Ya Qawi, Ya Qawi, Ya Qawi. Kalau boleh kita buat 11 kali. Okey, selepas kita sebut Ya Qawi 11 kali, okey, jangan lepaskan tangan dahulu. Kita sebut, kalau boleh kita berdoa, Ya Allah, Ya Tuhanku, kuatkanlah daya ingatanku, kuatkanlah daya fokusku, kuatkanlah hafazanku supaya agar mudah aku menghafal Al-Quran. Okey, kalau boleh sebut juga, kuatkanlah daya ketahanan badanku, okey, kuatkanlah iman dan takwaku. Itu saja kalau boleh. Selepas tu kita usap, sebut amin. Okey. Saya nak share ilmu ni kerana sebab saya minta pada seorang ustaz tu, saya kata ustaz, apa amalan bagi nak pastikan anak kita ni kuat daya ingatan. Okey, ustaz tu bagi tahu, okey, kalau boleh selepas sembahyang inilah cara kita suruh amal pada anak kita. Sebut Ya Qawi sebanyak 11 kali. Okey, sekiranya anda rasa ilmu yang saya share ini memberi manfaat kepada anda, sila share kepada rakan-rakan anda yang lain, ibu bapa di luar sana ataupun di grup-grup anda agar mereka juga dapat manfaat bersama. Sekian daripada saya, Mahdi Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.